Rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. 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 Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi yassir wa la tu'assir, wa bil khairi ya karim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Sebelum kita mulakan kuliah kita, marilah sama-sama kita buka kuliah kita dengan buku kitab Al-Fatihah, serta kita sedekahkan Al-Fatihah ini kepada semua arwah yang telah pergi mendahului kita. Tidak lupa kepada ayahanda tercinta arwah Haji Azmi bin Ma'zin, dan tidak lupa juga kepada Nabi Muhammad SAW dan semua saudara kita di Palestin dan di mana sahaja yang telah pergi mendahului kita. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkati majlis kita pada pagi Jumaat yang mulia ini. Tuan-puan yang saya muliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, pastinya di antara kita, ramai di antara kita yang sedang sibuk untuk bersiap pergi ke kerja. Dan pastinya ramai di antara kita yang sedang menguruskan anak, sedang dalam perjalanan untuk pergi ke kerja, dan juga ada di antara kita yang mungkin sedang hantar anak untuk pergi ke sekolah. Mudah-mudahan tuan-puan, dalam pagi barakah yang mulia ini, Allah Subhanahu wa taala mempermudahkan segala urusan kita. Mudah-mudahan pagi Jumaat yang barakah ini Allah memberkati kita, di mana kita bangun pagi, awal pagi, bangun solat subuh, berbakti untuk keluarga, berbakti untuk dunia dan akhirat kita. Mudah-mudahan Allah SWT memberkati kita pada pagi yang mulia ini. Tuan-puan yang saya muliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, bertemu kita dalam satu majlis di mana Nabi sebut sebagai Raudatul Jannah, di mana Nabi sebut taman-taman syurga, iaitu Raudatul Jannah ini di mana satu taman-taman syurga Allah Subhanahu wa taala, di mana dikumpulkan kita ini dalam majlis ilmu, di mana majlis yang Allah berkati, di mana majlis yang Allah Subhanahu wa taala janjikan kepada orang yang dalam majlis ilmu keberkatan doanya, di mana barang siapa yang masuk dalam majlis ilmu ada pahala untuknya, dan di mana bila kita di dalam majlis ilmu, Allah Subhanahu wa taala memakbulkan segala doa dan permintaan kita. Ya, mudah-mudahan bila mana kita dalam majlis ilmu pada pagi yang mulia ini, sambil-sambil kita dengar kuliah, sama-sama kita dengar kuliah online, marilah sama-sama kita menadah tangan, kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala di atas segala hajat yang kita ada. Yang mudah-mudahan pada pagi Jumaat yang barakah ini Allah mendengar doa kita, Allah kabulkan segala doa dan permintaan kita, insya-Allah. Tuan-puan yang saya muliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, selamat pagi semuanya. Selamat pagi semuanya. Mudah-mudahan Allah mudahkan urusan kita nak pergi kerja, Allah mudahkan urusan kita nak hantar anak, Allah mudahkan kita yang para ibu nak masak untuk keluarga, bawa bekal untuk anak-anak, Allah mudahkan urusan kita, dan Allah beri kita pahala di setiap pekerjaan yang kita lakukan, insya-Allah. Tuan-puan yang saya muliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah hari ini Allah masih lagi panjangkan umur kita. Ya Allah masih lagi beri pada kita kesempatan untuk kita hidup pada pagi yang mulia ini. Allah masih panjangkan umur kita, umur anak-anak kita, umur suami kita, umur ahli keluarga kita. Kalau kita tengok tuan-puan di Palestin, mereka sedang nyenyak tidur dengan mimpi, tetapi rumah mereka dibom oleh Zionis. Allahu Akbar.
Jadi bersyukurlah kepada Allah Subhanahu Wa Taala bila mana pada pagi yang mulia ini kita masih lagi dipanjangkan umur oleh Allah, masih lagi hidup, masih lagi boleh pergi kerja, masih lagi boleh makan, boleh minum dan sebagainya. Ya, bersyukurlah kepada Allah bila mana kita masih lagi diberi rahmat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, tuan-puan yang saya muliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, di antara nikmat yang terbesar di sisi Allah Subhanahu Wa Taala tidak lain dan tidak bukan adalah nikmat iman dan juga nikmat Islam. Ya, kerana dengan Islam itu adalah agama yang diredai dan diterima oleh Allah. Hanya dengan Islam seseorang hamba itu selamat di dunia dan juga selamat di akhirat. Tuan-puan yang dimuliakan oleh Allah, bersyukurlah bila mana kita dilahirkan sebagai Islam. Mak kita mengandungkan kita 9 bulan 10 hari, kita dilahirkan sebagai orang Islam. Kita dibesarkan sebagai Islam dan mudah-mudahan kita mati dalam Islam. Ya, sebagaimana ya, antara nikmat yang terbesar di sisi Allah bila mana kita hidup sebagai orang Islam. Dan kita juga mempunyai nikmat iman di dalam diri kita. Ya, kita ada iman dalam diri kita. Kita takut nak buat dosa pada Allah sebab kita orang yang beriman. Kita takut nak langgar perintah Allah sebab mana kita orang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi, ya, bila mana kita bangun pagi, setiap hari kita bangun pagi, maka bersyukur bila mana aku masih hidup pada pagi yang mulia ini, aku boleh beribadah kepada Allah, aku boleh solat pada Allah, kemudian aku boleh pergi kerja seperti biasa, aku boleh berkhidmat untuk keluarga aku dan sebagainya. Alhamdulillah, ucapkan alhamdulillah, tanda syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, sebagaimana Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, ya, Bismillahirrahmanirrahim, inna dina indallahi Islam. Ya, sesungguhnya agama yang diredai di sisi Allah Subhanahu Wa Taala hanyalah agama Islam semata-mata, tidak ada agama lain. Jadi, tuan-puan yang dirahmati oleh Allah, bersyukurlah bila mana kita dibesarkan sebagai Islam dan mudah-mudahan kita mati dalam Islam. Oleh itu, marilah sama-sama kita meningkatkan lagi ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan bersungguh-sungguh melaksanakan segala perintah Allah dan meninggalkan segala larangan Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan kehidupan kita diberkati di dunia dan juga di akhirat. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala permudahkan urusan kita hari ini, tuan-puan. Bangun pada pagi, ya, pada pagi Jumaat yang mulia ini, banyakkan berdoa, ya, sebab hari Jumaat ini banyak di antara waktu-waktu mustajab doa. Jadi, doa yang baik-baik mudah-mudahan Allah bagi pada kita yang baik-baik. Dan insya-Allah hari ini saya nak kongsikan kepada tuan-puan, bagaimana kita nak rezeki kita dimurahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, ataupun kita sebut sebagai formula kita nak tarik rezeki. Ataupun kita sebut sebagai formula rezeki magic. Macam mana kita nak dimurahkan lagi rezeki oleh Allah Subhanahu Wa Taala? Apa amalan dia dan sebagainya. Ya, insya-Allah. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Sebagaimana Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam surah At-Talaq ayat yang kedua hingga ayat yang ketiga. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Wa may yatawakkal 'alallahi fahuwa hasbuhu. Innallaha balighul amri. Qad ja'alallahu likulli syai'in qadra. Ya, surah apa ni? Ayat 1000 dinar di dalam surah At-Talaq ayat 2 sehingga ayat 3. Ya, ayat ini dikenali sebagai ayat 1000 dinar dan jelas menerangkan kepada kita bahawasanya untuk mendapatkan rezeki yang tidak terlintas di hati kita sebagai hamba Allah Subhanahu Wa Taala, boleh memperolehinya dengan cara bertakwa kepada Allah dan juga menjadi hamba yang bertawakal kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, kita menjadi hamba yang bertakwa dan bertawakal kepada Allah sebulat-bulatnya kepada Allah. Kita berserah diri kepada Allah dengan sebulat-bulatnya kepada Allah. Ya, bila sebut tentang tawakal kat sini, tuan-puan, apa yang dimaksudkan dengan takwa? Ya, apa yang dimaksudkan dengan takwa dan tawakal? Okey, kita pergi yang pertama. Ya, bila mana kita nak menjadi hamba Allah yang bertakwa ni macam mana? Apa maksud takwa? Takwa ini di dalam suatu hadis ada yang mengatakan bahawa takwa ini bermaksud bila mana kita ini berjalan di atas satu landasan bila mana
Landasan itu mempunyai pohon yang berduri. Ya, ibarat ni macam ni tuan-puan. Takwa ini bermaksud ya, kita nak jalan di atas satu landasan yang penuh dengan duri, yang penuh dengan kaca dan sebagainya. Agak-agak bila mana kita berjalan di atas pohon-pohon yang berduri, di atas kaca-kaca yang tajam, bagaimana keadaan kita? Adakah kita berjalan dengan cara seperti seorang model? Adakah kita berjalan seperti seorang yang berhati-hati? Dan bagaimana? Itu yang dimaksudkan dengan takwa. Bila mana kita buat satu ibadah kepada Allah dengan cara berhati-hati kepada Allah. Ya, contoh kita nak buat suatu ibadah tu berhati-hati. Itu dimaksudkan dengan takwa. Ataupun kata lain, takwa itu adalah bila mana kita bertakwa ini maksud kita takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Setiap ibadah yang kita lakukan kita takut kepada Allah. Contoh kita solat, agak-agak kita solat tu Allah terima tak solat aku? Bagaimana solat aku? Kita kena berhati-hati dalam solat kita. Ada orang bila mana dia solat dalam keadaan dia sembrono, nak cepat, lepas solat tak nak doa dan sebagainya. Kemudian dalam solat, dalam uduk, adakah uduk dia betul dan sebagainya. Jadi di sini maksud takwa ini adalah bila mana kita buat satu perkara itu kita bertakwa kepada Allah, kita takut kepada Allah. Kita tengok, okey, aku solat dengan betul ke tidak, aku duduk dengan betul ke tidak. Kita tengok ibadah yang kita lakukan sama ada betul ataupun tidak. Ya, maksud kita kena tengoklah sama ada apa yang aku buat ni Allah terima ke tidak. Itu maksudnya. Dan kemudian apa yang dimaksudkan dengan takwa juga adalah beramal dengan kitab yang diturunkan serta redha dengan sedikit dan bersiap sedia untuk hari kesudahan. Yang dimaksudkan dengan takwa sini adalah takut kepada Allah, ya, takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala, beramal dengan kitab yang diturunkan dan redha dengan sedikit dan bersiap sedia untuk hari kesudahan. Maksud di sini adalah kita beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan kita beriman kepada Al-Quran yang Allah turunkan kepada Nabi Muhammad, dan untuk kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta kita redha dengan apa yang Allah berikan kepada kita. Kita redha, contoh Allah beri kita rezeki yang sedikit, kita redha. Ya, Allah bagi kita rezeki yang banyak juga kita redha. Itu dimaksudkan dengan takwa kepada Allah. Yang dimaksudkan dengan takwa juga adalah yakni seorang hamba itu bertakwa kepada Allah dengan memelihara selain daripada Allah. Maksudnya apa? Dia sembah Allah sahaja, dia tidak sembah yang lain, tidak sembah matahari, tak sembah berhala, tak sembah patung-patung dan sebagainya. Ya, dan dimaksudkan dengan takwa juga adalah ialah amalan dengan ketaatan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, selagi mana kita hidup, apa amalan yang kita buat yang kita taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, itu adalah takwa, sebenar-benar takwa. Ya. Takwa hanya pada perkara yang halal semata-mata dan bukan kepada yang lain. Dan takwa juga bermaksud bila mana kita sentiasa mengingati Allah Subhanahu Wa Taala dan tidak melupakan Allah sama sekali. Kita patuh kepada perintah Allah, hablum minallah wa hablum minan nas. Kita jaga hubungan kita dengan Allah dan kita jaga hubungan kita dengan manusia. Ya, itu dimaksudkan dengan takwa. Dan kemudian kita tidak menderhakai Allah Subhanahu Wa Taala, dan kita sentiasa mensyukuri apa yang Allah kurniakan kepada kita. Itu yang dimaksudkan dengan takwa. Dan secara kesimpulan di sini adalah takwa ini bermaksud yakni seseorang hamba Allah itu melakukan amal ma'ruf nahi munkar, yang melakukan kebaikan dan mencegah diri kita daripada melakukan kemungkaran. Jadi tuan-puan, apa yang kita buat, pastinya kita buat apa yang Allah suka dan tinggalkan segala yang Allah larang. Buat apa yang Allah suka dan tinggalkan segala yang Allah larang. Okey, itu yang pertama, takwa. Kemudian, yang bagaimana kita nak menjemput rezeki? Yang pertama, perlu kita menjadi orang yang bertakwa, dan perlunya kita menjadi orang yang bertawakal kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, yang dimaksud dengan tawakal di sini apa? Ya, secara istilahnya tawakal ini membawa maksud yakni berserah diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan berpegang teguh kepada perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Kita serahkan diri kita kepada Allah. Lagi-lagi bila mana kita bangun pagi ni, tuan-puan, yang amalkan baca zikir ya barik ya barik ya barik. Ya Allah yang Maha mengatur, ya Allah yang Maha mengatur, ya Allah yang Maha mengatur. Baca 33 kali. Ya, kita bangun pagi kita baca ya barik ya barik ya barik, Allah yang Maha mengatur.
Dan kemudian tuan-puan, kita serahkan diri kita, kita serahkan suami kita, kita serahkan anak-anak kita yang pergi kerja, yang pergi sekolah, kita serahkan mereka kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan juga kita serahkan diri kita untuk Allah jaga dan Allah aturkan setiap perkara dalam kehidupan kita pada hari itu. Yang mudah-mudahan tuan-puan, Allah jaga kita, Allah jaga suami kita, Allah jaga anak-anak kita dengan baik. Sebab apa? Allah itu sebaik-baik penjaga. Ya, Allah itu sebaik-baik penjaga. Kita serahkan mereka kepada Allah. Ya Allah, aku serahkan suamiku pada Engkau untuk Kau jaga, ya Allah. Kau jaga hati dia, ya Allah. Jaga mata dia, ya Allah. Jaga diri dia dari hujung rambut sampai hujung kaki untuk aku, ya Allah. Kita serahkan anak kita untuk Allah jaga dekat sekolah. Serahkan anak kita untuk Allah jaga daripada kena buli oleh rakan-rakan, daripada kena ditindas oleh rakan-rakan dan sebagainya. Kita serahkan anak kita pada Allah. Lagi-lagi pada pagi yang mulia ini tuan-puan, pada pagi Jumaat, banyakkan berselawat, banyakkan berzikir, ya, banyakkan bertasbih, dan kemudian banyakkan baca ya barik, ya barik, ya barik. Juga banyakkan membaca ya Allah, ya Hafiz, ya Muhaimin. Ya Allah yang maha menjaga lagi maha memelihara. Ya Allah, ya Hafiz, yang maha menjaga. Ya Allah, ya Allah, ya Muhaimin, yang maha memelihara. Ya, kita baca ya Allah, ya Hafiz, ya Muhaimin. Ya Allah, ya Hafiz, ya Muhaimin. Ya Allah yang maha menjaga. Ya Allah yang memelihara, peliharalah mereka, ya Allah. Peliharalah diri aku daripada segala yang tak baik pada hari ini, ya, supaya Allah jaga ahli keluarga kita, jaga diri kita daripada sesuatu yang tak baik. Ingatlah, sesungguhnya Allah itu sebaik-baik penjaga. Jadi apa yang dimaksudkan dengan tawakal di sini adalah berserah diri kepada Allah dan berpegang teguh kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan tawakal juga merupakan pergantungan yang sangat tinggi kepada Allah dan percayakan diri kita sepenuhnya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bila mana kita minta Allah jaga, kita percayakan, ya Allah, aku serahkan mereka kepada Allah, aku serahkan diri aku kepadamu, ya Allah, untuk Kau jaga. Jadi kita serahkan 100%. Itu yang dimaksudkan dengan tawakal. Kita dah usaha, kita dah doa, pastinya kita perlu tawakal dalam diri kita. Dan 100% kita tekad, bulat-bulat kita bergantung kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan antara kelebihan orang yang bertawakal kepada Allah, yang pertama sekali, dicukupkan rezekinya oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ini yang kita nak bincangkan hari ini. Hari ini kita nak bincangkan tentang formula rezeki magic. Macam mana kita nak tarik rezeki? Macam mana amalan, apakah amalan yang murahkan lagi rezeki kita? InsyaAllah kita akan bincangkan lagi hari ini, ya. Kemudian di antara orang yang tawakal ini, kelebihannya adalah yang pertama, Allah cukupkan rezekinya. Ya, Allah cukupkan rezeki kita dan kita akan merasa tenang dengan rezeki yang Allah kurniakan kepada kita. Sebagaimana Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam surah At-Talaq ayat yang ketiga. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allahi fahuwa hasbuhu. Innallaha balighul amri qad ja'alallahu likulli syai'in qadra. Yang ini maksudnya apa? Dan ingatlah, sesiapa yang berserah diri bulat-bulat kepada Allah, maka Allah akan kurniakan rezeki untuk dia. Ya, bila mana Allah kurniakan rezeki untuk dia, sama ada orang tolong dia, dan sama ada Allah selamatkan dia daripada aksiden hari ini, Allah selamatkan dia daripada segala bencana hari ini, kita serahkan segala urusan kita kepada Allah. Dan sesungguhnya Allah tetap melakukan segala perkara yang dikehendakinya. Allah telah pun menentukan kadar dan masa bagi berlakunya tiap-tiap sesuatu. Allahu Rabbi. Ya, maksud di sini tuan-puan, Allah dah tentukan dalam hidup kita ni tuan-puan, setiap ujian yang datang pada kita, Allah dah tentukan kadar dan masanya. Allah dah tentukan kadar dan masanya. Sebagai contoh, hari ini yang rezeki datang pada kita, Allah dah tentukan pukul berapa masanya, ya, berapa rezekinya. Allah dah tentukan hidup kita hari ini apa yang kita dapat, masanya bila, rezekinya Allah datang tu bila, pada saat yang tepat, pada waktu yang tepat. Ya, jadi bertakwa dan bertawakallah kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bila mana kita dah usaha, ya, bila contoh kita dah usaha, kita pergi bekerja, kita dah doa untuk Allah murahkan rezeki kita. Dan kemudian yang ketiga, berserahkan kepada Allah 100%, nekat bulat-bulat kepada Allah. Serahkan urusan kita kepada Allah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala permudahkan urusan kita dan murahkan lagi rezeki kita. Dan di antara bila mana kelebihan orang yang bertawakal ini, Allah akan kuatkan iman dia. Allah kuatkan iman dia dan dijauhkan daripada godaan syaitan dan jin dan sebagainya.
Ya, dan dijelaskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam firman Allah surah An-Nahl ayat yang ke-99. Bismillahirrahmanirrahim. Innahu laisa lahu sultan 'alal ladzina amanu wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Maksudnya adalah sesungguhnya syaitan itu tidak mempunyai sebarang pengaruh terhadap orang-orang yang beriman dan mereka yang berserah diri bulat-bulat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Subhanallah. Allah suka orang yang bertawakal kepada Dia. Ya, Allah suka bila mana kita buat satu perkara, ya, kita tawakal kepada Allah. Ya Allah, aku tawakal hidup aku hari ini kepada Engkau, ya Allah. Aku serah diri hari ini hidup aku, keluarga aku, suamiku kepada Engkau, ya Allah. Mudah-mudahan Engkau jaga kami dengan baik, ya Allah. Engkau pelihara keluargaku dengan baik, ya Allah. Kita doa dan bertawakal kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, itu di antara bagaimana kita nak menjemput rezeki. Okey, kemudian kita bagi tips, ya, di antara tips-tips bagaimana kita nak menjemput rezeki pada pagi yang mulia ini, pada hari Jumaat yang barakah ini, ya. Bagaimana kita nak menjemput rezeki daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita nak jemput rezeki ni dia ada cara dia. Dia ada cara dia. Dan yang pertama sekali bagaimana kita nak menjemput rezeki? Yang pertama sekali adalah solat di awal waktu. Ya, solat di awal waktu. Sebagaimana Nabi kata apa? As-salatu imanuddin. Solat itu merupakan tiang agama. Bila mana kita dengar azan, ya, dalam azan hayya 'alas salah, hayya 'alal falah. Marilah solat, marilah menuju kejayaan. Dimaksudkan di sini adalah kejayaan ini bukan sahaja kejayaan di dunia dan juga di akhirat, malah kejayaan di alam barzah, malah kejayaan rezeki yang datang pada kita. Sebab itu kalau bila mana tuan-puan kita nak dimurahkan rezeki, yang pertama kata Nabi, solat di awal waktu. Bila mana kita solat di awal waktu, maka rezeki yang datang pada kita awal. Ya, contoh kita doa pada Allah, doa itu akan datang pada awal waktu. Yang kita doa pada Allah, doa tu Allah datang dengan cepat. Sebab apa? Kita jaga Allah, Allah jaga kita. Ya, solat di awal waktu. Bila mana kita solat di awal waktu, kita doa pada Allah, doa tu Allah datanglah dengan cepat. Contoh bila mana kita minta satu rezeki pada Allah, rezeki tu datanglah dengan cepat. Sebab apa? Sebab kita jaga Allah, maka Allah jaga kita. Kita cari Allah dulu, maka Allah akan cari kita dahulu. Rezeki tu akan datang, Allah akan utamakan pada orang yang solat awal tu. Okay, rezeki tu Allah kata aku bagi dia dulu, sebab dia cari aku dulu, dia utamakan aku dulu, maka aku akan utamakan dia. Itu yang pertama, tips kita nak menjemput rezeki. Kemudian yang kedua adalah solat sunat duha. Bila sebut tentang solat sunat duha, ya, solat sunat duha boleh dilakukan 2 rakaat, 4 rakaat dan sebagainya. Solat sunat duha, ya, bila mana solat sunat duha ini adalah solat di mana kita nak menjemput rezeki. Ya, kita nak Allah Subhanahu Wa Taala murahkan lagi rezeki kita. Ya, sebagaimana dalam doa solat duha, ya Allah, sungguhnya waktu doa itu duhamu, kekuatannya kekuatanmu, kekuasaannya kekuasaanmu, pelindungannya pelindunganmu. Ya Allah, sesungguhnya waktu duha itu duhamu, kecantikannya kecantikanmu, keindahannya keindahanmu, kekuatannya kekuatanmu, kekuasaannya kekuasaanmu, pelindungannya pelindunganmu. Ya Allah, waktu duha itu duhamu. Kita doa pada Allah, ya Allah, ya Tuhanku, pada waktu duha ini, ya Allah, aku mohon rezeki daripadamu, ya Allah, rezeki yang tidak disangka-sangka. Tuan-puan, bayangkan kita sedang solat duha, pada waktu itu ramai sahabat-sahabat kita yang tengah bekerja. Contoh kita cari waktu bila mana waktu rehat, contoh pukul 10, waktu rehat. Jangan kita solat duha waktu memang waktu bekerja, tak boleh. Kita kena cari waktu ni bila mana nak solat duha ni, dia suatu solat sunat. Jadi cari pada waktu yang rehat, bukan cari waktu yang sedang waktu kemuncak kerja, bukan. Okey, contoh waktu rehat, cari waktu untuk solat duha. Kita mohon kepada Allah, kita doa kepada Allah, kita solat pada Allah pada waktu tu. Kita doa, ya Allah, ya Tuhanku, murahkan rezeki aku, murahkan rezeki keluarga aku, murahkan rezeki mak ayah aku, selamatkan mereka daripada azab kubur dan sebagainya. Kita doa pada Allah. Pada waktu itu semua orang sedang sibuk dibuai mimpi, semua sedang sibuk untuk urusan dunia, tapi kita cari Allah untuk akhirat kita. Subhanallah. Ya, maksudnya apa tuan-puan? Sesibuk macam mana pun diri kita, kita cari Allah. Dan pastinya untuk Allah nak bagi rezeki tu, Allah akan cari orang yang utamakan dia. Ya, contoh orang sedang sibuk bekerja, pada waktu tu kita doa,
Yang di sebalik kita bekerja, kita doa, kita solat duha, kita minta pada Allah. Ya, sebagaimana solat sunat duha ni, ya, sebelum arwah ayah saya meninggal dunia, sering kali dia ingatkan ada masa solat duha, ada masa solat duha. Sebab solat duha ini banyak membantu kita. Kalau kita ada masalah solat duha, Allah akan beri jalan penyelesaian tu dalam solat duha tu. Ya, kalau kita rasa rezeki kita sempit, solat duha. Orang kata apa? Susah macam mana sekalipun, kata ayah saya kan, ayah saya kongsikan sebelum ayah saya meninggal dunia, solatlah duha. Jangan tinggalkan solat duha. Kau ada masalah, kau solat duha. Kau rasa rezeki kau sempit, kau solat duha. Kau bertawakal kepada Allah dengan duha tersebut. Mudah-mudahan Allah akan tolong kau. Ya, sebab apa tuan-puan? Rahsia ayah saya yang sentiasa rezeki dia mencurah-curah, itulah rahsia dia. Yakni ayah saya ni sering kali solat duha, tak pernah tinggal solat duha. Lepas dia solat duha, dia mengaji. Ya, yang kalau tengok Al-Quran kat belakang ni, Al-Quran ayah saya. Selepas solat duha, dia mengaji. Kemudian dia doa kepada Allah. Sebab itu dia kata apa? Dia kata setiap apa yang dia doa, Allah beri apa yang dia minta. Allahu Akbar. Kalau kita nak kaya di dunia, nak kaya di akhirat, Allah bagi kekayaan tu. Itulah kelebihan orang yang solat duha. Allah akan tunjukkan jalan di mana rezeki tu datang pada kita. Kadang-kadang rezeki yang tidak disangka-sangka, yang kita tak sangka kita dapat, tapi kita dapat. Itu kelebihan orang yang solat duha. Kemudian yang ketiga adalah bagaimana kita nak menjemput rezeki, ataupun tips kita nak menjemput rezeki. Yang ketiga adalah berbuat baik kepada kedua ibu bapa kita. Dan kita buat baik kepada mak dan ayah kita. Contoh, bila mana kita bekerja, ada sedikit duit, kita bagi pada mak ayah kita. Walaupun tak banyak, kita bagi sedikit pun tak apa. Yang contoh, gaji kita beribu-ribu, kita bagilah 200-300 ke 500 ke, apa yang kita mampu, asalkan kita bagi. Sebab mak ayah kita bukannya nak sangat duit kita, tapi kita nak keberkatan dalam rezeki tu dan doa daripada mereka. Dan mudah-mudahan lagi banyak kita bagi mak ayah kita, lagi banyak kita dapat. Lagi banyak kita bersedekah, lagi banyak Allah gantikan untuk kita. Dan kemudian yang keempat, banyakkan solat sunat tahajud. Ya, solat sunat tahajud. Tak mampu, tak apa, setahun sekali ke, sebulan sekali ke. Ya, biasanya ramai solat tahajud time bulan puasa je. Solat tahajud ni selalunya lah, sebab bangun sahur kan. Okey. Kemudian yang kelima adalah memperbanyakkan istighfar. Yang berbanyakkan istighfar, kata Nabi, orang yang banyak istighfar ini, ya, selain Allah SWT ampunkan dosa dia, maka Allah juga akan murahkan rezeki dia. Itu kelebihan orang yang banyak istighfar. Astaghfirullahalazim, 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 astaghfirullahalazim. Perbanyakkan istighfar. Mudah-mudahan dengan istighfar itu, contoh kita nak pergi kerja dalam jam-jam ni, ya tuan-puan, sambil layan jam, sambil orang kata apa, layan masalah dalam hidup kita, dalam kepala kita ni, istighfar, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Sebab apa? Allah akan buka jalan, buka ruang dan beri rezeki pada orang yang banyak beristighfar kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan hari ini, hidup kita ni, hari ini Allah murahkan rezeki kita sebab kita banyak beristighfar kepada Allah. Yang kemudian, memaafkan orang lain. Ya, contoh ada orang buat salah dengan kita, ya, kita maafkan mereka. Mungkin maafkan itu mudah di bibir, tetapi tidak mudah di hati. Tapi sebagaimana cara Nabi sering memaafkan orang yang memburukkan Nabi, orang yang menjatuhkan Nabi, orang yang kata apa, menzalimi Nabi. Nabi memaafkan mereka. Sebab apa? Sebab bila mana kita maafkan orang lain, hati kita akan jadi tenang. Kita bertawakal kepada Allah. Dan mudah-mudahan bila mana orang yang selalu memaafkan orang lain ini, Allah akan buka ruang dan peluang untuk dia dimurahkan lagi rezeki. Sebab nak maafkan orang ni bukan mudah tuan-puan. Senang berkata di bibir, aku maafkan kau, tapi dalam hati bukan mudah. Ya, tapi ikhlaskan diri kita untuk maafkan orang lain. Mudah-mudahan rezeki itu datang kepada kita, insya-Allah. Dan kemudian, dan tidak lupa adalah memperbanyakkan sedekah subuh. Sebanyak-banyaknya, orang kata apa, perbanyakkan sedekah subuh. Contoh tuan-puan, dekat rumah kita kan, dekat rumah kita sediakan satu tabung untuk kita sedekah subuh setiap hari. Contoh, ya, hari ni hari Jumaat, ya, kita tak mampu nak pergi surau, tak mampu nak pergi masjid, tak apa, sediakan satu bekas dan letak dekat ruang tamu. Sediakan satu bekas ni, kemudian bila setiap kali bangun subuh, kita masukkan duit.
Ya, tak banyak tak apa, RM1 ke, duit shilling ke, lagi banyak kita bagi, lagi banyak Allah pulangkan pada kita. Ya, perbanyakkan sedekah subuh dan kemudian niatkan sebagaimana ulama kongsikan kepada kita, bila mana kita sedekah subuh kita niatkan, ya Allah, aku sedekah pagi ni, ya Allah, aku sedekah pagi ni, ya Allah, mudah-mudahan kau murahkan rezeki aku, murahkan rezeki anak-anak aku, ya Allah. Kita doa di sebalik kita sedekah tu, kita doa kita nak apa dengan Allah. Ya Allah, mudah-mudahan keberkatan aku sedekah subuh pada pagi yang mulia ini, ya Allah. Ya Allah, Kau permudahkan segala urusan aku hari ini, ya Allah. Kau selesaikan segala masalah yang ada dalam fikiran aku ni, ya Allah. Kita doa kepada Allah. Di sebalik kita sedekah, kita doa, kita mohon hajat kepada Allah. Dan mudah-mudahan bila mana kita sedekah, Allah akan murahkan lagi rezeki kita pada hari itu. Ya, kalau boleh sedekah subuh ni setiap hari sebelum kita pergi kerja. Lepas tu letak dekat ruang tamu sebelum kita pergi kerja, masuk dalam tabung. Tak ada tabung, tak apa. Sediakan satu bekas balang. Kalau kita kan hari raya banyak balang kuih raya kan. Balang kuih raya tu letak atas meja, masukkan setiap pagi, masuk. Okey, insya-Allah hidup kita ni dimurahkan lagi rezeki. Insya-Allah. Perbanyakkan sedekah subuh. Okey. Kemudian tuan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, ya, sebagaimana di dalam Al-Quran Allah Subhanahu Wa Taala yang berfirman kepada kita, ada 8 jenis rezeki yang Allah janjikan di dalam Al-Quran. Di dalam Al-Quran ada 8 jenis rezeki yang Allah janjikan kepada kita. Yang pertama sekali adalah rezeki yang telah dijamin oleh Allah Subhanahu Wa Taala, sebagaimana Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam surah Al-Hud, dalam surah Hud ayat yang ke-6. Ya, Allah kata apa? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Kullu fi kitabim mubin. Yang bermaksud tidak ada satu makhluk yang hidup atas dunia ini, yang bergerak di atas dunia ini, yang tidak dijamin rezekinya oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maksudnya apa? Maksudnya Allah kata, selagi mana kita hidup di atas bumi Allah ini, selagi mana kita bernafas dan Allah panjangkan umur kita di atas bumi ini, selagi itu Allah jamin rezeki kita. Allah jamin rezeki kita. Ya, itu yang dikatakan rezeki yang dijamin oleh Allah. Ya, kita hidup. Ya, aku contohlah bila mana kita ni tak ada kerja, kita ni tak ada makan, minum dan sebagainya. Tapi rezeki tu Allah jamin. Ada je rezeki tu dekat mana-mana. Itu yang dimaksudkan rezeki yang Allah jamin. Ya, rezeki yang Allah jamin. Contohnya, apa lagi? Contoh kan, hari tu kita ni, orang kata apa, dekat rumah kita ni, ialah beras mahal kan, contoh kan. Tak ada sebutir beras pun dekat rumah. Tapi bila kata Allah jamin rezeki tu, ya, Allah akan buka ruang pada kita. Rezeki tu bukan sahaja duit, tuan-puan. Malah rezeki itu rezeki kesihatan, tu badan yang baik. Walaupun kita tak makan hari tu, tapi aku sihat hari tu. Walaupun aku tak makan hari tu, tapi aku rasa hidup aku ni tenang je. Tak adalah kalau tak makan tu rasa macam nak mati. Tak adalah rasa kalau tak makan tu rasa macam gelisah dan sebagainya. Maksud kat sini apa? Rezeki itu luas. Kata Nabi, rezeki itu bukan sahaja duit yang kita dapat hari-hari. Malah rezeki itu kesihatan, tu badan yang baik. Rezeki itu apa orang kata, keluarga kita bahagia, anak-anak kita sihat. Walaupun mereka tak makan mewah macam orang lain, tapi anak kita sihat, anak kita berjaya, anak kita jadi orang dan sebagainya. Itu juga rezeki. Itu kata Nabi, itu juga rezeki. Itu yang dikatakan rezeki yang telah dijamin oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian yang kedua adalah rezeki kerana kita berusaha. Sebagaimana Allah SWT berfirman dalam surah An-Najm ayat yang ke-39, Allah kata apa? Bismillahirrahmanirrahim. Wa an laysa li'insani illa masa'a. Tidaklah manusia yang mendapatkan apa-apa kecuali apa yang mereka kerjakan. Maksudnya apa di sini? Allah SWT menjanjikan kepada mereka yang berusaha, pasti ada ganjarannya. Sebab itu barang siapa yang menuai, ya, barang siapa yang menanam, dia akan pasti menuai. Yakni manjadda wajada wa man zara'a hasada. Barang siapa yang berusaha, pasti akan dapat menuai. Dan itu yang Allah maksudkan dalam surah An-Najm ayat ke-39 ini. Katanya apa? Allah kata orang yang berusaha maka ada rezeki untuk dia. Sebab dia dah usaha, aku pasti akan bagi rezeki tersebut. Kau usaha apa sekalipun dalam berniaga, kau usaha sekecil perkara sekalipun, aku akan bagi pulangan dia. Ya, sebab itu Allah kata kau usaha
Sekecil-kecil perkara aku akan bagi. Kau usaha sebesar-besar perkara aku akan bagi. Sebab itu tuan-puan, berusahalah, berusahalah dalam hidup kita kan, berusahalah dalam hidup kita ni, berusaha nak cari rezeki. Tak kiralah jual online ke, tak kiralah cari kerja dan sebagainya. Usaha, maksudnya usaha buat sesuatu untuk mencapai keredaan Allah. Masa kita usaha sesuatu untuk Allah murahkan lagi rezeki kita. Ingat, ada orang yang berniaga, kadang-kadang hari dia berniaga itu tak untung, tapi tak apa, dia ada usaha. Dekat situ Allah akan bagi pulangannya. Tak hari itu dia untung lebih, hari kemudian untung dia pasti berlipat-lipat. Sebab itu bila mana kita ada usaha, pasti adanya rezeki yang Allah janjikan. Rezeki kerana usaha. Kemudian dalam Al-Quran lagi, yang ketiga adalah Allah kata apa? Rezeki kerana kita bersyukur. Dalam surah Al-Ibrahim, dalam surah Ibrahim ayat yang ke-7 Allah kata apa? Bismillahirrahmanirrahim. Wa ista'azzana rabbakum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Yakni sesungguhnya jika kamu bersyukur, pasti kami akan kurniakan lagi nikmat kepadamu. Allah kata apa? Kau bersyukur, aku bagi lagi nikmat. Kau bersyukur, aku bagi lagi nikmat. Kau bersyukur, aku bagi lagi rezeki. Yang penting kita kena bersyukur. Sekecil-kecil perkara dan rezeki yang Allah bagi pada kita hari ini, bersyukur. Bersyukur tak banyak pun tak apa. Hari ni ada dapat makan ni je, tak apa, bersyukur. Ada orang tak makan. Yang dekat Palestin ada orang tak makan tuan-puan, tapi kita boleh makan. Kita ada makanan sikit pun, itu satu rezeki. Bersyukur, bersyukur dan bersyukur. InsyaAllah bila mana kita bersyukur, Allah tambahkan lagi nikmat tu. Allah tambah. Cuma kita tak nampak sekarang, kita akan nampak esok dan esoknya. InsyaAllah. Dan Allah kata kat sini, yang ketiga adalah rezeki kerana kita bersyukur. Dan yang keempat, rezeki yang dijanjikan oleh Allah dalam Al-Quran. Allah kata apa? Rezeki yang tidak terduga. Pernah tak dalam hidup kita dapat satu rezeki yang kita tak pernah terduga? Paling kurang contoh kita dapat, orang kata apa, cabutan bertuah lah kan. Nama pun cabutan bertuah kan. Cabutan tak terduga. Pernah tak kita dapat contoh kan? Tak kira lah rezeki apa-apa selain cabutan bertuah ke. Contoh hari ni tiba-tiba lah jiran sebelah bagi apa, chicken chop lah, contoh lah ya. Yang kita hari ni dah tak ada makanan, tak ada beras dan sebagainya, tiba-tiba jiran sebelah bagi. Kemudian orang yang tak bayar hutang selama ni tiba-tiba bayar hutang. Kita rasa macam subhanallah, tak sangka rezeki ni Allah bagi. Macam-macam lagi, kadang-kadang tak sangka anak kita, ya Allah, pandai ni kau kalau tengok, taklah pandai mana tapi pandai. Itu satu rezeki yang Allah bagi yang tidak terduga. Pernah tak? Pasti pernah Allah bagi pada kita dalam hidup kita. Sebagaimana Allah SWT berfirman dalam surah At-Talaq ayat 2 hingga 3, wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib wa may yatawakkal 'ala Allahi fahuwa hasbuhu innallaha balighul amri qad ja'alallahu likulli syai'in qadra. Ini surah apa? Surah ayat 1000 dinar. Ini Allah kata apa? Allah kata barang siapa yang bertakwa kepada Allah dengan sebenar-benar takwa, maka aku akan kurniakan rezeki yang tidak terduga untuk dia. Dan kemudian Allah kata apa? Serta memberi rezeki dari jalan tidak terlintas di hatinya. Dan ingatlah, siapa yang berserah diri bulat-bulat kepada Allah, maka Allah akan cukupkan rezeki untuk dia. Sesungguhnya Allah tetap melakukan segala perkara yang dia kehendaki, dan Allah telah pun menentukan kadar dan masa bagi tiap-tiap sesuatu perkara. Maksud sini tuan-puan, bila mana kita nak dimurahkan lagi rezeki oleh Allah, banyakkan baca surah. Kata Nabi, banyakkan baca surah At-Talaq ayat 2 hingga 3, ataupun kita search dalam Al-Quran ayat 1000 dinar. Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Baca sampai habis. InsyaAllah, kata Nabi, barang siapa yang banyak ulang-ulang baca ayat 1000 dinar ini, maka akan dimurahkan rezeki oleh Allah Subhanahu Wa Taala dari jalan yang tidak disangka-sangka. Sebab itu Nabi kongsikan ayat 1000 dinar ni kepada semua. Lagi-lagi mereka yang berniaga. Lagi-lagi mereka yang berniaga. Sebab berniaga ni dia serahkan diri, dia serahkan urusan berniaga dia tu lillahi ta'ala. Sebab ada orang ni bila dia berniaga tuan-puan, kadang-kadang hari ni nasib tak baik, jadi tak laku sangat. Kemudian esok lusanya laku, kemudian esok lusanya tak laku balik. Sebab itu orang yang berniaga ni sebenarnya tawakal mereka ni macam Nabi dulu lah. Sebab Nabi dulu berniaga. Kata Nabi, orang yang berniaga ini adalah orang yang kuat tawakalnya kepada Allah. Kuat tawakalnya kepada Allah. Sebab itu, banyakkan ulang-ulang baca ayat 1000 dinar. Banyak. Mudah-mudahan Allah lancarkan rezeki berniaga kita hari ini. Allah mudahkan lagi rezeki kita. Tak kira kita berniaga ke, kita tak berniaga ke.
baca ayat 1000 dinar. Mudah-mudahan dimurahkan lagi rezeki kita pada pagi yang mulia ini. Okey. Okay, ada sikit lagi. Kemudian yang kelima adalah rezeki kerana kita beristighfar. Sebagaimana Allah kata dalam surah Nuh ayat yang ke-10 hingga ayat ke-11. Bismillahirrahmanirrahim. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Yursilis samaa 'alaikum midrara. Katanya apa? Beristighfarlah kamu kepada Allah, sungguhnya Dia adalah Maha Pengampun dan pastinya Dia akan mengirimkan hujan kepadamu dengan lebat dan memperbanyakkan hartamu. Ya, Allah dah kata dalam Al-Quran, tuan-puan, Allah dah janjikan dalam Al-Quran rezeki kerana kita istighfar. Orang yang banyak istighfar, kata Nabi, orang yang banyak istighfar, astagfirullah, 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 yang banyak istighfar ini, Allah akan hapuskan segala dosa-dosa dia. Dan kemudian Allah akan murahkan rezeki dia. Allah akan murahkan rezeki dia. Ya, jadi banyakkan istighfar kepada Allah. Tak tahu buat apa-apa kan, tak ada buat apa-apa pada pagi yang ni, tak ada buat apa-apa sambil-sambil dengar kuliah ni, sambil-sambil tu istighfar dalam hati pun tak apa. Ya, istighfar, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Mudah-mudahan berkat keberkatan kita istighfar hari ni Allah murahkan rezeki kita. Sebab itu perbanyakkan istighfar setiap hari dan setiap hari. Dan kemudian yang keenam, yang dijanjikan oleh Allah SWT dalam Al-Quran, rezeki kerana kita bernikah. Sebab itu bila mana orang bernikah, ada rezeki dia. Perasan tak bila mana sebelum kita berkahwin, dulu sebelum kita kahwin kan, dekat dalam rumah kita tu, kalau ada pinggan tu satu, cawan tu satu, sudu pun satu. Sebab apa? Pinggan tu dapat sebab beli Colgate, dapat percuma pinggan. Ya, cawan tu ada satu. Ya, sebab apa? Beli Nestum, beli Milo, dapat satu cawan. Sudu tu adalah satu. Ya, sebab apa? Sebab kita beli apa? Sebab kita beli shampoo. Ya, ada satu-satu je. Tapi lepas kita kahwin, ya Allah, ya, cawan tu, pinggan tu, periuk tu, tupperware tu, orang kata siapa, dalam almari sampai tak pakai. Itu yang orang kata itu sebagai contoh yang paling dekat. Itu contoh paling dekat yang kita boleh tengok. Dulu tak ada pinggan. Sekarang ni pinggan balak-balak sampai tak pakai. Ya, tupperware bersusun sampai tak guna. Kan, sudu pun balak-balak sampai tak terpakai. Itu yang dikatakan rezeki kerana kita bernikah. Rezeki banyak lagi rezeki bernikah yang Allah katakan. Surah An-Nur ayat yang ke-32. Kemudian kita pergi lagi ke yang ketujuh adalah rezeki kerana anak. Ya, sebab itu bila mana ada orang yang mengandung, bila mana ada orang yang mengandung, perasan tak bila kita mengandung tiba-tiba rezeki murah rezeki time tu boleh beli kereta, murah rezeki time tu boleh beli anak, sedangkan kalau tengok gaji ni cukup-cukup je tak boleh beli kereta. Tak boleh beli kereta, tak boleh beli rumah dan sebagainya. Tapi bila kita mengandung boleh beli rumah. Ya, mampu beli rumah, tiba-tiba mampu beli kursi, mampu beli sofa. Kadang-kadang rezeki anak tu. Sebab apa kata rezeki anak? Allah nak janjikan dekat sini dalam surah Al-Isra ayat ke-31. Allah kata apa? Bismillahirrahmanirrahim. Wala taqtulu auladakum khasyatan imlak. Nahnu narzuquhum wa iyyakum. Inna qatlahum kana khitran kabira. Dan janganlah kamu membunuh anak-anakmu kerana takut miskin. Kamilah yang akan menanggung rezeki mereka dan juga rezeki bagimu. Allah kata apa? Anak tu dalam perut pun Allah dah janjikan rezeki untuk dia. Apatah lagi bila anak tu dah lahir, lagilah murah rezeki kita dan murah rezeki anak kita. Sebab itu kata Nabi, sebenarnya kita hidup ni sebenarnya kita tumpang rezeki anak kita je sebenarnya. Kita tumpang rezeki anak kita. Sebab tu bila mana kita mengandung, ada je kapet kat rumah. Adanya dulu kalau hidup berdua dengan laki bini ada 2 bantal je nak tidur. Tapi boleh pula banyak bantal. Ya, ada bantal untuk anak lagi. Kata apa? Rezeki anak tu. Sebab itu kita ni sebenarnya adalah menompang rezeki anak kita. Dan kemudian yang terakhir adalah rezeki kerana kita bersedekah. Rezeki kerana kita bersedekah sebagaimana Allah kata apa dalam Al-Quran surah Baqarah ayat 245. Bismillahirrahmanirrahim. Man zallazi yuqridullaha qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan katsira wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilaihi turja'un. Allah kata apa? Siapa yang mahu aku memberi pinjaman, siapa yang mahu memberi pinjaman kepada Allah dengan pinjaman yang baik, yakni siapa yang banyak bersedekah ataupun infak kata Allah, maka Allah akan melipat gandakan pembayaran kepadanya dengan lipatan yang sangat banyak. Itu kata Allah, rezeki kerana kita bersedekah. Sebab itu tuan-puan,
Ya, banyakkan bersedekah, lagi-lagi pada hari Jumaat yang barakah ini, banyakkan bersedekah. Ya, kita paling mudah kita bersedekah dekat mana? Kita bersedekah dekat surah An-Nur fasa 3 Seremban Selatan. Kita sedekah subuh, kita sedekah, tengok dekat bawah tu ada nombor akaunnya, kita sedekah, ya Allah mudah-mudahan aku sedekah untuk surau ni, ya Allah, untuk pembinaan surau ni, ya Allah, aku sedekah untuk surau ni, untuk buat tandas, untuk pasang kapet baru ke apa-apa kan. Kita sedekah je. Kita sedekah, mudah-mudahan apa yang kita sedekahkan itu, ya, mudah-mudahan Allah akan balikkan balik saham tu bila mana di dalam kubur nanti. Bila kita mati nanti tuan-puan, apa yang kita bawa bertemu dengan Allah 3 perkara je. Ya, ini yang pertama adalah sedekah jariah yang kita hulurkan waktu kita hidup. Sedekah jariah kita, itu yang kita akan bawa balik bertemu dengan Allah. Itu yang kita bawa dalam kubur nanti. Yang kita bawa apa? Sedekah yang kita sedekah tu. Dan kalau kita sedekah RM1 atas dunia ni, RM1 je kita bawa bertemu dengan Allah. Kalau kita sedekah pada Allah beribu-ribu, itu yang beribu-ribu, itu yang kita bawa bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala dalam kubur nanti. Yang pertama adalah sedekah. Kemudian kedua adalah ilmu yang bermanfaat yang kita tinggalkan atas dunia ni. Contoh, bila mana kita hidup, ya, pada hari ni kita dapat banyak ilmu, tak mampu kita nak share semua, tak apa, share je dekat media sosial, dekat TikTok ke, dekat Facebook ke, dekat Instagram. Ilmu apa yang kita dapat hari ni? Cara nak jemput rezeki, yang pertama sekali solat awal waktu, istighfar, banyakkan istighfar, Allah akan murahkan rezeki. Kita share je, mana tahu ada orang yang baca dan orang itu amalkan. Itulah saham pahala kita yang kita akan tinggalkan. Okey, kemudian yang ketiga adalah doa anak yang soleh. Kita ada anak-anak yang baik. Sebab itu perlunya ilmu agama kepada anak-anak kita. Sebab apa? Bila mana kita mati nanti tuan-puan, doa anak yang soleh itu, doa anak kita yang soleh itu adalah bekalan kita dalam kubur nanti. Sebab itu tuan-puan, sebelum kita mati, kalau boleh kita didik anak kita dengan solatnya. InsyaAllah bila dia jaga solat dia tuan-puan, dia akan jaga, bila dia jaga solat, dia jaga Allah, maka dia juga akan jaga kita bila mana kita hidup dan juga bila mana kita mati. Ya, sebab itu Allah kata rezeki, kerana bila mana kita bersedekah, banyak kita bagi di jalan Allah, banyak yang Allah akan pulangkan pulangannya pada kita di dunia dan juga di akhirat. Sebab itu orang yang bersedekah ini tuan-puan, dia dapat 2 ganjaran. Ganjaran pertama, ganjaran di dunia, Allah akan murahkan lagi rezeki dia di jalan di jalan yang tidak disangka-sangka, dan kemudian Allah akan kurniakan rezeki untuk dia di dalam kubur nanti. Di dalam kubur nanti dia akan dapat apa? Saham pahala yang berganda-ganda. 1 kita bagi, Allah bagi pulangan dia 10 tuan-puan. Hari ini kita sedekah online dekat surau, untuk surau buat ceramah ke, surau buat orang kata apa? Buat pembangunan ke dan sebagainya, ya, kita sedekah RM1 ke, RM10 ke, satu yang kita sedekahkan 10 yang Allah akan balas. Jadi banyakkan bersedekah, lagi-lagi pada hari Jumaat ini, ya, insya-Allah. Jadi tuan-tuan, ya, yang baik itu datang daripada Allah dan yang kurang itu datang daripada diri saya sendiri. Waktu pun dah melebihi. Ya, jadi yang baik itu datang daripada Allah dan yang kurang itu datang daripada diri saya sendiri. Jadi kita dah buka majlis kita, mana sama-sama kita tutup majlis kita dengan tasbih kifarah dan suratul As. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal 'asri innal insana lafi khusr illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Amin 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 ya rabbal alamin. Jadi insya-Allah ada rezeki, peluang dan ruang, insya-Allah kita akan bertemu lagi insya-Allah. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.